Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب يسر ولا تعسر، رب أتمم بالخير. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من المتقين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang dimuliakan Tuan Imam, Asisten Kuasa Surau, tuan-tuan, puan-puan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT. InsyaAllah dengan izinnya pada subuh yang berkat ini, kita sambung pelajaran hikam kita, hikam yang ke-237. 237. Alhamdulillah. Tajuknya, berhasilnya penujuan hamba Allah kepada keridaannya. Jadi macam mana nak hasil matlamat kita, nak mendapat keridaan Allah. Subhanallah. Ni tajuk ni agak sulit tuan-tuan ya. Jadi kalau boleh ada kitab situ, saya tengok ada 5 situ. Pegang kitab tu lagi bagus dia. Boleh kita tatap sama-sama. Macam mana dia punya kaedah nak berjaya menuju kepada keridaan Allah Subhanahu Wa Taala tu. Berhasilnya penujuan hamba Allah. Macam mana nak berhasil matlamat kita kepada mendapat keridaan Allah SWT. Keridaan Allah SWT yang kita cari. Macam mana nak dapat? Tapi kita baca perlahan. Sebagaimana dimaklumi, kata ulama ni, bahawasanya sebahagian daripada hikmah cinta terhadap Allah. Kalau kita sudah cinta terhadap Allah, apa hikmah, apa baiknya, apa rahsianya? Ialah tujuannya supaya kita sampai kepada keridaannya. Jadi kita kasih sayang pada Allah tu matlamat kita untuk kita mendapat keridaannya. Dan tanggapan daripada kasih sayangnya, supaya kita pula disayangi oleh Allah. Kita cinta Allah, Allah cinta pada kita pula. Sedangkan untuk memperoleh dekat hati kepada Allah, hati nak mendekati Allah itu adalah dengan jalan mengangkat atau menyingkap selubung-selubung yang menutup antara batin kita dengan Allah SWT. Kita nak mendapat keredaan Allah, kita kena sayang Allah dan Allah sayang pada kita. Jadi nak mencapai matlamat tu bukan senang-senang. Kena singkap, kena angkat, kena buang selubung-selubung yang menutup antara batin kita dengan Allah SWT. Itu
Macam mana nak buang tu, macam mana nak singkap tu, itu susah tu. Jadi hal keadaan itu semua, nak melaksanakan itu semua tidaklah dapat kita capai apabila kita tidak mau berjalan kepada Allah. Jadi mau tak mau kita berjalan juga, mendekatkan diri kepada Allah, menuju kepada Allah, artinya nak mencapai keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun susah payah, halangan, rintangan macam-macam, kena buang dulu, kena bersihkan dulu, kena buat juga. Dengan perjalanan keimanan. Jadi macam mana kita nak berjalan kepada Allah? Dengan perjalanan keimanan, dengan perjalanan keislaman. Islam dan iman. Dalam tempat-tempat lain itu digambarkan dengan nur Islam, dengan nur iman, dengan nur ihsan. Kita berjalan tu. Nur tu maknanya cahaya terang. Dulu dijelaskan, kalau nur Islam macam cahaya bintang, kalau nur iman macam cahaya bulan purnama, kalau nur ihsan macam cahaya matahari di siang hari. Kena berjalan melalui cahaya tu. Jadi berjalan menuju kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, nak mencapai keridaannya itu kena melalui Islam, iman dan ihsan. Atau dengan kata lain, perjalanan syariat. Jadi syariat kena buatlah. Syariat ni kerja-kerja, ya, amal-amal mengikut fiqh tu kena buat. Dan hakikat, dan kena mengikuti tauhid, akidah kita. Melalui tarikat, tu melalui tasawuf, ihsan itu. Jadi syariat itu Islam, hakikat itu iman, tarikat itu ihsan. Jadi nama-nama saja berbeza, tapi tiga itu tak boleh dipisah. Kalau bahasa mudahnya, fiqh, tauhid, tasawuf. Syariat, tarikat, hakikat. Islam, iman, ihsan. Itu bahasa ungkapan saya berbeza, tapi tiga tu, tiga serangkai tak boleh dipisah. Jadi kalau nak sampai matlamat kita mendapat keridaan Allah tu, kena melalui jalan-jalan ini, jalan yang tiga tu. Ya, sesuai dengan kaedah-kaedah yang telah diarahkan oleh para ulama Islam. Laksanakan itu semua mengikut yang ditentukan oleh ulama-ulama Islam. Tiga itu cahaya kita guna untuk menuju kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, matlamat nak mencapai keridaan Allah tu melalui tiga ini. Jadi untuk itu, ya, yang diarahkan oleh para ulama Islam yang berkecimpung dalam keterpaduan tiga ilmu tersebut. Jadi ulama Islam yang berkecimpung dalam keterpaduan tiga ilmu. Sebab tak boleh kalau kita dapat ulama syariat saja, dia tak ambil hakikat dan tarikat, tak jadi. Kadang ulama tu hakikat saja, dia tak ambil syariat, tak ambil tarikat pun tak jadi. Kadang-kadang dia ambil tarikat saja, tak ambil pula hakikat dengan syariat pun tak jadi. Kena mengikut panduan ulama yang menggabung jalinkan, yang memadukan tiga ilmu itu. Serentak dipakai dia. Dia bukan syariat saja, tapi syariat dengan hakikat. Bukan syariat dengan hakikat saja, tapi syariat, hakikat dan tarikat. Macam tadilah, syariat itu Islam, hakikat itu iman, tarikat itu ihsan. Apa sebab? Sebab panduannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh Jibril, mengikut hadis yang masyhur riwayat Sayyidina Umar tu. Tiga soalan itu ditanya oleh Jibril. Akhbirni anil Islam, Nabi jawab. Akhbirni anil iman, Nabi jawab. Akhbirni anil iman, Nabi jawab. Itu yang akhirnya kata Nabi, huwa Jibrilu yu'allimukum dinakum. Dia itu adalah Jibril yang mengajar tentang agama kamu. Jadi agama kita ni tiga-tiga ini tidak boleh dipisah. Kena jalinkan tiga ini. Jadi kita melalui kaedah-kaedah yang diajarkan oleh ulama-ulama Islam,
ulama Islam yang berkecimpung dalam keterpaduan tiga ilmu tersebut. Jangan ulama yang memisah salah satu daripada tiga ni, tidak, gabung tiga-tiga. Jadi untuk itulah maka Yang Mulia Maulana Ibnu Athaillah As-Sakandari memberikan pengarahannya, panduannya dalam kalam hikmah beliau yang 237 sebagai berikut. Ini panduannya. Cuba kita tetapi perlahan. Mudah-mudahan habis pagi ini, kita habiskan ni. Kalau tak habis tergantung nanti. Baik, apa kata Ibnu Athaillah? Laula mayadinun nufusi ma tahaqqaqa sayrus sairin izla masafata bainaka wa bainahu hatta tatwiyaha rihlatuka wala qati'ata bainaka wa bainahu hatta tamhuha waslatuka. Itu kata Ibnu Athaillah, bahasa hikamnya tu. Jikalau tidaklah adanya lapangan-lapangan nafsu, maksudnya kalau tak ada ujian nafsu kan kita senang jalan je, tapi itulah susah, ada nafsu. Nak menuju tu nafsu halang. Itu kata Ibnu Athaillah, jikalau tidaklah adanya lapangan-lapangan nafsu, pastilah tidak akan mantap perjalanan orang-orang yang berjalan menuju kepada Allah SWT. Tapi rupanya ujian nafsu tu untuk menambahkan mantap, gigih kita, kuat kita. Kalau tak ada nafsu barangkali kita meleweh je. Tapi bila ada nafsu biar cergas sikit menghadapi ujian tu. Atau hikmatnya tu. Apa sebab? Kerana tidak ada jarak antara anda dengan antara Allah. Padahal kita dengan Allah tu dekat. Tapi kenapa tak sampai-sampai? Nafsu tu yang menghalang. Nafsu tu yang merintangi kita. Ini yang kena buang, selubung-selubung yang menutup tu, yang menghalang dinding-dinding itu. Padahal kita dengan Allah SWT tu dekat, tapi macam jauh. Dan kadang-kadang tak sampai kita. Pasal nafsu. Sehingga perjalanan anda akan melipat kejarakan itu. Ya. Tapi perjalanan kita susah nak sampai, walaupun dia dekat. Akan, ya, perjalanan anda akan melipat kejarakan itu. Yang jarak yang dekat itu kadang-kadang jadi jauh, kadang-kadang jadi putus, ya. Dan tidak ada terputus antara anda dengan Allah SWT. Padahal kita tak ada jarak jauh dengan Allah, kita tak ada putus dengan Allah SWT. Tapi kenapa tak sampai? Kenapa tak boleh, ya, tembus kepada keridaan Allah SWT tu? Itu halangan-halangan ujian tu, nafsu kita tu. Sehingga yang putus itu dapat dihapuskan dengan hubungan anda terhadap Allah SWT. Jadi macam mana yang dekat itu menjadi kita tak sampai, yang dekat itu menjadi kita jauh, yang dekat itu kadang-kadang jadi terputus. Jadi kita nak menyambungkan supaya jangan terputus perjalanan kita terus menuju pada Allah SWT. Itu kena jihadun nafsi betul-betul. Itu kena buang betul dia punya rintangan, buang betul selubung-selubung, angkat tutupan-tutupan itu. Kalau tidak kita tak sampai. Jadi bila adanya nafsu itu rupanya untuk supaya, ya, bertambah gigih, bertambah kuat lagi orang-orang yang nak menuju kepada jalan Allah SWT tu. Kalau tak ada nafsu pula, agaknya tak semangat, lemah dia. Itu. Tapi nak mengatasi itu, nak menguasai itu, itu yang kena sungguh-sungguh. Atau kata Ibnu Athaillah, laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sayrus sairin. Kalau tidak ada nafsu, dah jadi mungkin tidak semangat orang-orang yang berjalan menuju jalan Allah. Tapi bila ada nafsu tu kena gigih, kena kuat, kena berjuang, kena jihad betul-betul. Padahal kita dengan Allah itu dekat. Padahal kita dengan Allah tidak boleh diputuskan hubungan, tapi tak sampai-sampai, dan kadang-kadang terputus juga hubungan. Itu yang nak kena hubungkan balik yang terputus itu, dan kena teruskan perjalanan itu biar sampai betul kepada keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu panduan Ibnu Athaillah.
Kemudian ulama ni membuat huraian. Bila dihurai oleh ulama ni, cuba kita ambil satu-satu. Dia punya kaedah, banyak falsafahnya dekat sini. Kalam hikmah ini agak sedikit berat pemahamannya. Bukan sedikit berat, lagi banyak berat. Banyak berat pemahamannya. Kerana itu memerlukan kepada penjelasan sebagai berikut. Jadi ulama ni cuba menghuraikan. Tadi matan, ya, ringkasnya. Kita dapat faham sepintas selalu, tapi ulama ni menerangkan lebih jelas lagi. Satu, yang dimaksud dengan lapangan-lapangan nafsu, mayadinun nufus itu. Apa maksudnya lapangan nafsu? Ialah tempat-tempat atau jalan-jalan di mana tempat, ya, bermain syahwat dengan segala macam, ya, variasinya. Apakah itu bersifat lahiriah ataupun bersifat batiniah? Macam-macam kehendak nafsu itu. Sama ada zahir, sama ada batin. Ada aja kehendak-kehendak nafsu itu. Itu dinamakan mayadinun nufus. Medan-medan nafsu. Jadi maknanya lapangan-lapangan nafsu tu banyak sangat. Bukan luaran saja, dalaman. Luaran itu dah memang dah. Dalaman hati kita pun juga nafsu itu mempengaruhi kita. Sebagaimana dimaklumi bersama bahawasanya perjalanan apa saja, ini kita dah maklum dah, perjalanan apa saja yang sifatnya kebaikan, yang kita nak baik, yang kita nak berjaya, tidak sunyi daripada tentangan-tentangan nafsu. Cakaplah apa juga pun, sekecil-kecilnya pun nafsu dihalang. Itu kita maklum dah. Maka demikian pula lah perjalanan lahir dan batin kita menuju keredaan Allah SWT. Ini pula kita nak mencari keredaan Allah SWT. Tentunya rintangan-rintangan nafsu ini lagi hebat, lagi kuat. Sekecil-kecil kebaikan kita nak buat, dihalang oleh nafsu. Ini kan pula nak mendekatkan diri kepada Allah. Tentunya lagilah nafsu dia memang sungguh-sungguh menghalang kita. Baik, itu satu penjelasan ulama ni. Apa saja kita buat, nafsu berperanan. Dalam bidang apa saja, nafsu ni ada lapangan dia untuk menghalang kita. Ini kan pula nak mendekatkan diri kepada Allah. Itu satu. Yang kedua, kita dengan Allah ni sudah dijelaskan dekat, tapi kenapa tak sampai-sampai? Yang kedua, ulama ni menjelaskan dalam kitab suci Al-Quran. Allah berfirman, suratul Qaf ayat 16, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan sesungguhnya kami telah jadikan manusia, dan kami mengetahui apa yang dibisikkan oleh hati manusia, dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Itu ayat Quran dah menjelaskan kita dengan Allah ni dekat. Tapi ada nafsu pula yang tidak menyampaikan kita kepada Allah walaupun dekat. Kadang-kadang bukan tak sampai saja, diputuskannya hubungan kita dengan Allah SWT. Lupa kita dengan Allah. Ini telah dijelaskan oleh ayat ni. Jadi daripada ayat ini dapat kita fahami, meskipun antara kita dengan Allah sangat begitu dekat, tetapi syahwat dan hawa nafsu lah yang menjauhkan kita dengan Allah SWT. Dekat tapi dijauhkan oleh nafsu. Oleh kerana itu, maka berjalan kepada Allah artinya kita berusaha dengan amal kita dan dengan ibadah kita, bagaimana supaya kita dapat memotong dan memutuskan segala akibat negatif daripada syahwat dan hawa nafsu itu. Jadi bila kita gigih beramal, taat, gigih, berusaha ikut agama, takwa kepada Allah SWT, walaupun nafsu menghalang macam tu, itu artinya kita memotong dan memutuskan negatif yang dihalang oleh nafsu untuk kita mencapai matlamat itu. Jadi kena gigih beramal, kena gigih beribadat, kena bergigih, ya, mengabdi diri, takwa kepada Allah SWT, supaya dapat kita memotong dan memutuskan
halangan-halangan nafsu yang menjauhkan kita daripada Allah, padahal kita dengan Allah itu terlalu dekat. Lawan nafsu itu. Ini memerlukan kepada tuntunan daripada para guru. Jadi macam mana nak melawan nafsu? Kena berguru yang mempunyai ilmu pengetahuan syariat, guru yang mempunyai ilmu pengetahuan hakikat, guru yang mempunyai ilmu pengetahuan tarikat, yang tiga tu tadi, yang digabung jalin tiga tu tadi. Kena guru yang macam tu, bukan guru yang satu macam saja. Jangan guru syariat saja, dia tarikat tak nak, hakikat tak nak. Jangan guru tarikat saja, syariat tak nak, hakikat tak nak. Guru yang memiliki tiga dan beramal dengan tiga ini dan menggabung jalinkan tiga ini. Sebab itu kaedahnya. Jibril datang jumpa Nabi itu tiga tu soalan. Akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Jadi nak memutuskan, nak memotong rintangan nafsu itu yang menghalang perjalanan kita yang dekat dengan Allah tadi jadi jauh, kena dapat bimbingan guru, guru yang memiliki tiga ini, syariat, hakikat, dan mengetahui tentang ubat penyakit batin kita. Tu tasawuf tadilah, ya. Pada khususnya guru itu dia tahu apa penyakit kita, bagaimana menyembuhkannya, dan dia tahu pula ubatnya. Dia tahu penyakit kita dan tahu pula dia ubatnya. Sebab orang yang berjalan kepada Allah itu ada kalanya buta semata-mata, ada yang langsung tak tahu menuju ke jalan Allah, tapi gelap, buta sama sekali. Dan tentulah tuntunan terhadapnya jauh sekali berbeza dengan tuntunan yang diberikan kepada manusia yang lebih. Dia pengetahuannya 50-50, 50-50. Ulama ni bahasa Inggeris pula. Katakanlah misalnya murid yang kita bimbing, yang itu dia buta terus tak tahu jalan, bimbingnya tentu susah, payah. Kalau dibanding dengan yang dah tahu 50 tak tahu 50, jadi senang. Ada lagi kalau dia tahu 75, 25 dia tak tahu, itu lagi senang. Kalau dah 90 tahun nak berbimbing, itu lagi senang. Jadi bimbingan itu berbeza. Itu maksud yang dikatakan guru tu, dia memahami murid dia sejauh mana dia ada, sejauh mana yang perlu ditambah lagi. Dia tahu. Kalau yang dah ada misalnya baru 40, kena tambah 60. Kalau dah ada 50, kena tambah 50. Kalau dah ada 60, 40 saja tu tambah. Tapi kalau langsung tak ada, tu susah. Jadi guru tu dia kena tahu. Jadi kena dibimbing oleh guru tu. Jadi guru yang memahami, ya, keperluan kita tu, dan tahu penyakit kita, dan tahu pula diubat dia tu. Tentu berlain di antara satu dengan yang lain. Ya, kalau yang 50-50, 50-50 tu pada ilmunya dan pada amalnya, itu mudah dibanding dengan yang gelap langsung tak tahu. Dan tentulah orang yang memberikan tuntunan antara kedua macam manusia ini adalah tidak sama. Yang langsung tak tahu, lain bimbingannya. Yang dah tahu 50-50, lain. Yang dah tahu 70 lagi belum tahu 30, lain. Jadi mana kena cari guru lah. Baik, ulama ni nanti mencadangkan guru siapa kita nak cari tu. Baik, dua dapat dipaham. Satu tadi, ya, yang pertama maya dinun nupus, lapangan-lapangan nafsu di mana saja dihalang kalau kita nak buat baik. Yang kedua, hubungan kita dengan Allah ni sebenarnya dekat, tapi kenapa tak sampai-sampai? Kita dengan Allah tak boleh putus, tapi kenapa terputus juga? Kerana nafsu. Jadi macam mana mengatasi? Kena cari guru yang mahir tiga bidang ini: Islam, iman, ihsan. Fiqh, tauhid, tasawuf. Syariat, tarikat, hakikat. Cahaya bintang, cahaya bulan, cahaya matahari. Banyak ibarat-ibarat. Kalau dalam tauhid pula, pana'ul af'al, pana'us sifat dengan pana'uz zat. Itu bahasanya tu, dia sama saja tu.
Kalau Islam saja, maknanya syariat saja, fiqh saja, buat saja, kita macam cahaya bintang. Itu dinamakan dia panaul af'al. Kita tahulah semua alam ini dicipta oleh Allah SWT. Semuanya perbuatan Allah SWT. Tapi bila kita dapat cahaya bulan, kita ya beriman dalam tadi Islam ni iman, cahaya bulan, terang macam cahaya bulan, itu kita merasakan, itu dinamakan pana sifat. Apa yang ada di alam yang kita tengok ni semuanya adalah sifat ma'ani Allah SWT. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu kalau dalam bidang tauhid. Lepas tu kalau kita dapat cahaya matahari di siang hari, itu maknanya ihsan, tasawuf kita, tarikat kita, jiwa kita, hati kita terang macam cahaya matahari di siang hari. Itu dinamakan pana uzzat. Maksudnya ya, di alam yang kita lihat termasuk diri kita ni, hakikatnya bukannya ada. Yang ada hanya yang wajibul wujud Allah SWT saja. Ada kita ni ada yang baru. Dulu tak ada, diadakan baru ada. Iaitu kadang tiga ni tak lari. Cuma istilah berbeza. Cahaya bintang, cahaya bulan, cahaya matahari. Islam, iman, ihsan. Syariat, tarikat, hakikat. Panaul af'al, panaul sifat, panaul zat. Itu dalam istilah tauhid. Kalau dia sebutkan tu pula, besar. Itulah dia. Bidang-bidang tu dia lari ke mana juga pun sama. Baik, itu dua. Yang ketiga, ulama ni memberikan kepahaman dalam hikam 237 ni, dalam ilmu hakikat tasawuf diterangkan bahawasanya manusia itu terbagi kepada dua macam keadaan. Jadi mengikut pandangan tasawuf, kita manusia ni ada dua macam. Apa dia? Yang pertama, manusia itu meskipun telah beriman kepada Allah, alhamdulillah, semuanya beriman pada Allah SWT, yang berimanlah, yang Islam ni, tetapi sama sekali hatinya tidak menghadap secara mantap kepada Allah SWT. Dia beriman, tapi hatinya tidak dengan Allah, hatinya dengan lain. Itu yang pertama. Itu pandangan tasawuf ya, kalau nak melihat sosiologi kita ni, antropologi kita ni, kemasyarakatan kita ni, umumnya beriman, tapi hatinya tidak menghadap secara mantap kepada Allah SWT. Kadang-kadang aja menghadap, masa sembahyang, masa lain menghadap ke lain, tapi dia orang beriman. Itu satu ulama ni menjelaskan. Sebab mereka itu senantiasa diliputi oleh syariat yang bersifat lahiriah semata-mata. Apa sebab? Sebab mereka itu hatinya tak dijaga. Yang dijaga tu syariat luaran saja. Jadi oleh sebab itu dia bila menghadap Allah, bila sembahyang menghadap Allah, bila berzikir menghadap Allah, bila baca Quran menghadap Allah, bila tak itu tidak menghadap Allah, menghadap yang lain. Kalau dia berpegang dengan syariat saja, berpegang dengan fiqh saja, berpegang dengan Islam saja, kerja-kerja luaran saja, maka dia beriman, orang beriman, tapi hatinya tidak sentiasa menghadap Allah, waktu-waktu tertentu saja. Sebab mereka itu sentiasa diliputi oleh syariat, oleh kerja-kerja luaran saja yang bersifat lahiriah semata-mata. Hatinya tak dijaga. Apa yang dikatakan oleh syariat, syariat kata apa, fiqh kata apa, hukum kata apa, itulah yang mereka ambil. Bagus, cantik, bagus. Tapi kalau hanya luaran, dalaman tak dijaga, belum lagi. Dia kena gabung tiga tadi: syariat, tarikat, hakikat, Islam, iman, ihsan. Bahkan mereka selalu mencari-cari kemudahan-kemudahan berdasarkan syariat. Memang bagus dalam hidup dia, cari ikut apa yang dibenarkan oleh agama, demi supaya sejalan dengan hawa dan keinginan mereka. Tapi bila hati tak dijaga, dekat situlah nafsu memainkan peranan. Kamu buat, kamu lakukan, kamu buat, kamu lakukan. Tapi tujuannya ke mana?
Apakah tujuan nak mencari keridaan Allah? Boleh jadi dikonanya ke tempat lain. Ini pandangan tasawuf manusia yang sebahagian ni dia macam ni. Keadaan mereka yang demikian, ya, sulit mereka untuk merubahnya. Oleh kerana jadi budaya hidup dia macam tu, ya, nak dirubah, nak dibaiki ke dalam itu susah. Sebab dia main luar saja, main syariat saja, main kerja luaran saja, dah cantik dah. Tapi dalamannya dipusing oleh tasawuf dia ke lain pula. Untuk apa itu? Bukan untuk mencari keridaan Allah, tapi tujuannya untuk ini, untuk ini, untuk ini. Kerjanya cantik dah, bagus dah, syariatnya bagus dah, semua ikut agama, tapi tarikatnya tak dijaga. Tarikat pun tasawuf lah tak dijaga, hati tak dijaga. Sebab yang menyentuh hati mereka ialah bagaimana kemuliaan mereka di dunia jangan hilang. Ia dia ikut syariat, ikut agama, tapi yang menyentuh hati mereka bagaimana kemuliaan mereka di dunia ini jangan hilang. Contohnya pangkat, jangan jatuh, kedudukan jangan jatuh. Mereka rasa mereka terus saja, dan ya, mereka nak terus saja macam tu, dan rezeki mereka sentiasa bertambah. Dia nak hidup dia senang, hidup dia mewah, rezeki bertambah. Luaran itu semua ikut syariat, semua cantik, bagus, tapi tarikat tak dijaga, tasawuf tak ada, ihsan tak ada, hati tak dijaga. Ini kumpulan yang pertama ni. Hal keadaan beginilah yang kita dapati hampir pada seluruh orang-orang awam daripada umat Islam sendiri, macam itulah dia. Itu maksudnya kalau berpegang dengan syariat saja, berpegang dengan fiqh saja, berpegang dengan Islam saja, tapi tidak disupikan, dalaman hati tak dijaga. Nampak di luar itu cantik, tapi hatinya ke mana ditarik oleh nafsu. Bukan menuju kepada Allah, bukan mencari keridaan Allah, tapi dia mencari yang lain-lain dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ini satu bahagian mengikut pandangan tasawuf, hakikat tasawuf dan pandangan, ya, orang-orang sufi. Jadi kita na'udzubillah lah, minta berjauhlah daripada gulungan yang pertama ini. Di luar nampak cantik, bagus, okey, tapi hatinya tidak sepenuhnya menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menghadap yang lain dia. Apa sebab? Sebab ditinggal dia punya tarikat. Tarikat itu artinya tasawuf, atau dalam hadis itu ditinggal ihsan dia. Satu. Ini kata ulama ni, ya, hal keadaan beginilah yang kita dapati hampir pada seluruh orang-orang awam, di mana umat Islam, ya, daripada umat Islam kita sendiri itu macam itulah. Kalau tak mendalami tasawuf, tuan-tuan, tak mendalami hakikat tauhid, kita nampak kira okey dah tu dah. Tapi bila kita pelajari, oh rupanya banyak lagi kena baiki. Luar cantik dah, tapi dalam itu satu. Yang kedua, ada kumpulan manusia ni, kalau mengikut pandangan hakikat tasawuf, sebahagian umat Islam yang lain mereka tetap melaksanakan syariat. Ini syariat memang dibuat sama macam tadi, dalam arti pengamalan lahiriahnya, fiqhnya cantik, bagus, macam orang tadi juga yang kedua ni. Tetapi di samping itu mereka sibuk pula berjuang mengatasi nafsu mereka. Dijaga tasawufnya, dijaga tarikatnya, dijaga ihsannya tu. Kalau dalam bahasa-bahasa tadi lain itu saja. Dia syariat dia buat, tapi juga tarikat dijaga. Hati dia ke mana? Betul tak menuju kepada Allah, nak mendekatkan diri kepada Allah. Yang kedua ni, jiwa mereka sentiasa diliputi rasa rindu dan rasa cinta kepada Allah SWT. Subhanallah. Apa yang berat menurut hawa nafsu, itulah yang mereka ambil. Kalau nafsu tak berapa nak, itu yang dibuat. Atau kaedah nak jihadun nafsi, tuan-tuan, nak melawan nafsu,
Nafsu yang tak berpendak, itu yang kita buat. Nafsu yang nak, kita lawan. Katakanlah nafsu tak berpendak lah, tak payahlah, dia kata baca Quran pagi-pagi ni. Itu kita buat baca Quran. Contoh macam tu. Orang yang kedua ni, jiwa mereka sentiasa diliputi rasa rindu dan rasa cinta kepada Allah SWT. Apa yang berat menurut hawa nafsu, nafsu tak berpendak, itulah yang mereka ambil. Buat. Katakanlah misalnya pagi-pagi ni Quran tak nak berapa, nafsu tak nak baca Quran, kita baca Quran. Kalau pagi-pagi ni nafsu nak itu pula, jangan buat kita. Lawan, baru itu jihadun nafsi, supaya hawa nafsu mereka dapat mereka tundukkan, dan apa yang ringan menurut hawa nafsu, yang nafsu mau, mereka singkirkan. Yang nafsu nak, jangan buat. Yang nafsu tak nak, itu yang kita buat. Itu maknanya melawan nafsu. Ni orang yang kedua ni. Jadi tarikatnya, ihsannya, hatinya, dalamannya dijaga, jangan dikuasai oleh nafsu, biar dia menguasai. Luaran dah cantik dah, macam orang nomor 1 tadi, luaran pun cantik juga, tapi dia tak jaga hati. Yang nomor 2 ni luaran cantik, tapi hati dia dijaga, kerana mereka tidak mau diperintah dan dituntun oleh hawa nafsu. Ini orang yang kedua. Hal keadaan ini mula-mula memang berat. Jadi kalau kita nak mengamal dalam kehidupan tuan-tuan, memang susah. Kata orang asli, ustaz yang macam tu susah ustaz. Orang asli dia kata susah, dia kata. Tapi ya, kita kena teruskan. Hari-hari kita jadi amalan kita, rutin harian kita. Mula-mula memang berat, tetapi apabila telah menjadi satu kebiasaan, maka inilah yang dimaksud daripada mendapatkan kemanisan iman, yang dikatakan halawatul iman. Bila kita biasakan, lama-lama kita seronok. Bila seronok, itulah dinamakan dia kemanisan iman. Dalam hadis kata halawatul iman, halawatul iman. Macam mana? Macam ni lah. Lawan nafsu, lawan nafsu, lawan nafsu. Yang nafsu mau, jangan buat. Yang nafsu tak mau, itu yang kita buat. Baik. Itu yang orang yang kedua ni. Berlain dengan orang pertama. Orang pertama tadi lahiriahnya saja, dalam tak jaga. Orang yang kedua ni lahiriah, luar dan dalam dijaga. Baik, ini contoh-contoh kaedah lagi yang lain ya. Seorang alim tasawuf bernama Abul Usman Khiyari, dia berkata, manusia belum sempurna, kata ulama tasawuf, sehingga apabila telah sama dalam hatinya 4 macam. Ini kalau dalam kitab tuan-tuan, ialah saya sebutlah, mungkin tuan-tuan jarang jumpa kot. 4 macam ni kalau kitab Al-Banjari tuan-tuan, Kalimantan punya yang Banjarmasin tu, dinamakan dia seraba 4. Semuanya 4. Apa juga 4. Jadi dalam sini pun kaedahnya, hatinya 4 macam ni sama saja. Apa dia? Ya, sehingga apabila telah sama dalam hatinya 4 macam, apa dia yang 4 itu? Sama saja, pada tidak mendapat pemberian, pada mendapat pemberian, pada kemegahan dan pada kehinaan. Tak ada beza dia. Dapat pun macam tu, tak dapat pun macam tu. Mulia pun macam tu, direndahkan orang pun macam tu. Pada dia tak ada apa-apa. Dia dengan Allah SWT saja. Orang yang sudah jaga luar dalam dia macam tu, 4 macam ni tak ada beza. Kalau ilmu Al-Banjari tuan-tuan, seraba 4. Semuanya tu 4. Sebab asal manusia daripada 4 unsur. Api, angin, tanah dan api. Api, angin, tanah, air. Ada 4. Utara, selatan, timur, barat. Dia seraba 4. Yang ini pun dia 4 ni dia sama je. Orang muliakan pun dia macam tu, Allah. Orang hinakan dia pun dia macam tu, Allah. Sebab hati dia dengan Allah, bukan dengan orang tu.
Orang angkat pun macam tu. Orang jatuhkan pun macam tu. Dia dapat pun macam tu. Dia tak dapat pun macam tu. Hati orang ini, orang yang nombor 2 ni tadi. Baik. Itu ya. Apa maksudnya yang 4 ni sama? Maksudnya sudah sama padanya antara ada pemberian dengan tidak ada pemberian. Dapat dan tak dapat pada dia sama saja. Itu ketentuan Allah SWT. Dan sudah sama padanya antara ada kemegahan dan terjadinya kehinaan. Dimuliakan orang macam tu, dihinakan orang pun dia macam tu juga. Dia bukan dengan orang tu, dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi empat ni sama pada orang yang jaga luar dan dalam, syariat dan tarikat dia. Tapi belain kalau orang yang pertama tadi, bila dapat kemuliaan, oh bangga. Bila dihina orang, marah. Orang ini tak ada dia sama saja. Baik, itu satu pandangan ulama Utsman Al-Khiyari. Hatimul Asham berkata, barang siapa yang ingin masuk dalam mazhab kita. Apa maksud mazhab kita? Kelompok sistem perjalanan kepada Allah. Maknanya mengikut tasawuf, mengikut ihsan, mengikut tarikat. Jalan tasawuf nak berdekatkan diri kepada Allah. Ini hendaklah ada pada diri orang itu 4 macam juga. Tapi 4 macam apa? Tadi 4 macam ada, tak ada, ya, dimulia, dihina, sama. Yang ni 4 macam kena ada 4 macam kematian. Seraba 4 juga. Mati pun kena ada 4 jenis mati. Kalau ada 4 jenis mati ini, maka dia jaga luar dan dalam lah orang itu. Pertama, mati yang merah. Kedua, mati yang hitam. Ketiga, mati yang putih. Keempat, mati yang hijau. Apa pula mati 4 ni Ustaz? Mati hitam, mati hijau, mati putih, mati Allahu Akbar. Itu kata Hatimul Asam, seorang ulama juga. Kena ada 4 ini, 4 kematian ni kena ada. Apa maksud mati yang 4 tadi? Yang dimaksud dengan mati yang putih ialah tahan menahan lapar. Lapar pun pada dia tak ada apa-apa. Dia tak ada mengeluh. Maksudnya kalau tak ada masalah. Itu mati yang putih. Putih itu maknanya menahan lapar. Jangan ada mengelupur kita. Maknanya kita matikan lapar itu, tak ada. Itu maknanya mati yang putih. Yang dimaksud dengan mati yang hitam ialah tahan menanggung kesakitan daripada manusia. Matikan yang hitam. Apa dia hitam? Orang menyusahkan kita, orang fitnah kita, orang sakiti kita, tak ada apa-apa bagi dia. Matikan itu, yang hitam itu. Kalau ada macam ni tuan-tuan, malu orang yang buat kita tu. Tak ada apa-apa. Tapi yang sekarang bila jadi apa-apa semua berlawan. Bila berlawan bergaduh, bila bergaduh perang lah, bila perang tu habislah. Itu yang jadinya. Ya, matikan yang hitam, iaitu tahan menanggung kesakitan daripada manusia. Kalau orang uji apa sesuatu pada kita, kita maafkan dan kita ucap terima kasih. Tak ada jadi apa-apa. Itu maknanya matikan yang hitam. Maksud mati yang ketiga, matikan yang merah, apa dia? Tahan menentang nafsu. Yang merah tu nafsu, kena bunuh, kena matikan dia nafsu tu, kehendak nafsu. Nafsu yang nak, jangan ikut. Nafsu yang tak nak, itu yang kita buat. Macam tu tadi. Allahu Akbar. Senang aja kaedahnya. Tahan melemparkan, iaitu mati yang merah, iaitulah nafsu. Yang keempat, mati, ya, yang dimaksud dengan mati yang hijau apa dia? Tahan melemparkan keindahan pada pakaian. Pada luaran tu tak indah, tak cantik pun tak apa. Pakaian tu maknanya luaran lah kan. Apa-apa jugalah. Tak cantik pun tak apa. Tapi kita jaga dalaman. Itu kata Hatimul Asam. Kita kena 4 ni, kita kena ada mati. Mati hitam, mati putih.
mati merah, mati hijau. Allahu Akbar. Yang merah tu nafsu. Dari itu semua, kalau ada itu semua, perjalanan hamba Allah yang saleh akan semakin mantap, disebabkan kerana menghadapi tentangan-tentangan itu. Jadi orang-orang saleh, para wali-wali Allah SWT, walaupun ada rintangan, tapi dia tahu dan dia sungguh-sungguh ya menyingkap, membuang rintangan itu, maka perjalanan itu makin mantap. Dari itu semua, perjalanan hamba Allah yang saleh akan semakin mantap, disebabkan kerana menghadapi tentangan-tentangan itu. Rupanya ujian itu untuk menambah kuat lagi, menambah segar lagi, bukan menambah lesu. Itu yang ada nafsu tu makin hebat dia lagi. Ibarat orang yang berhasil mencapai kekayaan dengan berjuang sedemikian rupa dalam menghadapi tentangan-tentangan. Ya, macam itulah. Apa juga pun orang yang berjaya itu, ya, bila dia menghadapi tentangan itu makin kuat, makin segar lagi dia bila ada ujian, dibanding dengan tak ada ujian. Yang ada ujian tu makin hebat. Orang mencapai kekayaan tu senang, orang mencapai kekayaan kena menghadapi kesusahan. Nak jadi kaya tu bukan senang-senang. Kena gigih, kena kuat. Ya, itu dia kata. Dari itu semua, perjalanan hamba Allah yang saleh akan semakin mantap disebabkan kerana menghadapi tentangan-tentangan itu. Ibarat bandingannya, orang yang berhasil mencapai kekayaan macam mana? Dengan berjuang sedemikian rupa, bukan senang-senang dalam menghadapi tentangan-tentangan, ujian dan macam-macam nak jadi kaya. Itu contohlah. Begitu juga kalau nak membaiki diri kita, agama kita ni kena menghadapi tentangan itu. Jadi bukan mendapatkan kekayaan dengan jalan mudah, bukan senang. Seperti mendapatkan kekayaan melalui fasilitas-fasilitas, melalui kesenangan-kesenangan yang mudah, bukan. Nak kaya itu susah. Jadi begitu juga nak membaiki agama, membaiki diri, nak sampai kepada keridaan Allah bukan senang-senang. Kena berjuang betul-betul. Kena ada mati 4, kena sama yang 4, atau serba 4. Baik, itu yang ketiga dapat dipaham. Yang keempat, ulama ni memberikan penjelasan pada kita pula. Kita teringat kepada perkataan guru besar dalam ilmu tasawuf yang bernama Abul Abbas Al-Misri. Ini kira ulama-ulama sufi lah, Abul Abbas Misri. Beliau berkata, tidak dapat masuk seorang kepada Allah, nak mendekatkan diri kepada Allah, nak menuju kepada Allah, nak mengabdi diri kepada Allah, nak cari keridaan Allah, tak dapat kecuali melalui 2 pintu. Apa dia pintunya? Yang pertama, pintu panak yang besar. Panak yang besar nanti akan dihurai. Kita kena, jangan rasa kita semuanya itu pertolongan dan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Atau panak yang besar tu. Panak tu maknanya ya tenggelamkan diri kita. Ya, tak rasa kita. Satu, melalui pintu panak yang besar. Artinya ya pintu kematian jasmani. Maknanya kita ada tak rasa apa-apa. Jasmani kita tak ada apa-apa. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Yang kedua, melalui pintu panak yang dimaksudkan oleh jemaah ahli tasawuf. Panak mengikut tasawuf pula. Kena 2 masuk pintu itu baru sampai kepada Allah SWT. Apa maksud panak yang besar? Apa maksud panak pintu tasawuf? Perkataan beliau di atas maksudnya, apabila kita sudah mati jasmani kita, barulah kita secara nyata dapat melihat bukti kebenaran Allah dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya panak diri kita tu, bila kita tak ada, bila kita mati nanti baru kita tahu. Masa hidup ni kita masih ada lagi, kita terasa kita. Padahal kita dah wiridkan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tapi masih ada lagi rasa. Bila nak terbukti itu? Bila kita mati nanti baru kita tahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berhadapan dengan Allah SWT. Itu maksudnya panak besar tu. Ya.
dapat melihat bukti kebenaran Allah SWT dan dapat melihat kebesaran Allah SWT. Kerana itu maka khususnya nanti di surga Jannatul Naim, lebih-lebih nanti bila dah kita mati, mudah-mudahan berada dalam surga, maka kita dapat melihat zat Allah SWT. Wujuhu yawma idzin nazirah li rabbiha nazirah. Itu nanti ada waktu-waktu resmi dalam sifat-sifat hari raya. Dalam perayaan kita tu di situ nanti, yakni melihat Allah SWT. Dan juga ya arwah-arwah, roh-roh orang yang mati sudah barang pasti dapat merasakan penglihatan mereka kepada Allah SWT dengan segala kebesarannya. Jadi orang-orang yang sudah mati itu dia sudah menyaksikan. Kita masih hidup ni belum lagi. Sebab itu tak masuk pintu lagi. Jasmani kita masih ada lagi. Dia kena masuk pintu itu. Mematikan jasmani itu dinamakan dia panak yang besar tu. Bila dah mati nanti baru. Ini memang kita tak merasa, tapi dah disebut dalam ilmu, disebut dalam tauhid, disebut dalam tafsir, disebut dalam hadis. Ini kita tak menemui lagi ni alam-alam akhirat ni, tapi dah diceritakan tu. Jangkanya kalau kita yakin, bila kita dapat merasa macam tu, maknanya kita masuk pintu yang pertama, pintu panak yang besar. Jadi kalau tak masuk dekat pintu, macam mana nak sampai pada Allah SWT? Itu yang pertama. Apa maksud panak menurut istilah ulama tasawuf? Yang kedua, pintu yang kedua. Sedangkan pintu panak yang menurut istilah ulama tasawuf ialah penghayatan batin mereka telah berpengaruh sedemikian rupa sehingga lahir dan batin mereka selalu tidak dapat melupakan Allah SWT di mana saja dan kapan saja. Atau mengikut ulama tasawuf, pintu yang kedua iaitulah kita tidak lupa dengan Allah, zahir dengan batin, bila saja, di mana saja. Atau pintu yang kedua. Pintu yang pertama tadi tunggu mati nanti. Walaupun masa hidup kita ni kalau dapat kita merasakan mati nanti baru menyaksi, hidup ni kita menyaksi, maka itu pintu pertama. Pintu yang kedua ini kalau zahir kita dan batin kita tidak ada hubungan dengan yang lain kecuali dengan Allah SWT saja, itu dinamakan dia panak mengikut ilmu tasawuf. Ada dua pintu ini baru boleh masuk, baru boleh sampai kepada keredaan Allah SWT. Hal keadaan di atas, jalannya tidak dapat dipikir-pikir oleh otak manusia. Jadi macam mana jalan macam tu? Tak dapat. Nak cari jalan tak ada. Sebab semuanya itu sudah ada dalam kitab suci Al-Quran. Itu semua dah dijelaskan oleh Quran, oleh hadis, oleh ilmu ulama-ulama dan hadis-hadis Nabi SAW dengan segala pemahamannya yang telah dipahami oleh para ulama syariat dan ulama hakikat. Maksudnya ulama syariat tu ulama fiqh, ulama hakikat tu ulama tauhid. Quran dah jelaskan dan diterangkan oleh ulama-ulama ini dalam kitab-kitab mereka. Kita nak fikir sendiri memang tak boleh, tapi sudah ada jalan tu. Nak masuk pintu tadi dah ada jalan. Nak bunuh yang 4 tadi dah ada jalannya. Nak rasakan yang 4 tadi dah ada jalannya. Tapi macam mana nak dapat itu? Kerana itu bertanyalah kepada beliau-beliau itu. Tanyalah pada ulama-ulama tu. Jadi macam mana nak tanya pula? Ulamanya dah meninggal dunia. Bertanyalah kepada Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Bertanyalah kepada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Bertanyalah kepada Maulana Bahauddin Naqsabandi radhiyallahu anhu. Bertanyalah kepada Maulana Ibnu Athaillah Askandari dan lain-lain hikam yang kita baca ni. Jadi macam mana tanya dengan dia? Kita nak fikir sendiri tak boleh. Tapi benda tu sudah dijelaskan oleh Quran dan hadis. Dan ulama sudah buatkan dia punya penerangan-penerangan. Jadi kita kena tanyalah dengan ulama-ulama ni. Jadi macam mana pula tanya dengan ulama ni sudah mati semuanya? Melalui karangan-karangan beliau. Bacalah kitab, bacalah tulisan mereka, pelajarilah ilmu-ilmu yang mereka sudah kumpulkan itu. Ada jalan. Apabila kita dapat memahami dengan benar tulisan mereka, buku mereka tu, kita pahami, kita pelajari,
Itu yang maksud bertanya tu. Nak tanya macam mana dia dah meninggal dunia. Tapi tulisan dia ada. Abdul Qadir Jailani Al-Ghunyah misalnya. Ibnu Athaillah Hikam ini. Naqsabandi jalan tarikat dia. Ya. Imam Al-Ghazali Ihya Ulumuddin dia. Tanyalah dengan dia. Baca kitab dia tu. Karangan-karangan beliau, apabila kita dapat memahaminya dengan benar, dan apabila tidak, kalau kita tak buat, tak lakukan, tak tanya, tak baca, carilah, bergurulah kepada guru yang dapat memahami tulisan-tulisan para wali Allah itu dengan sebaik-baiknya. Kita cari guru, sama-sama bincang. Macam kita ni, kita bincang dengan Allahyarham Abuya Profesor Dr. Muhyiddin Wali. Ini tulisan dia ni, menguraikan Ibnu Athaillah punya. Kita tanyalah pada dia. Tanya dengan membaca kitab dia. Ingat perkataan ulama tasawuf sebagai berikut. Bila kita dapat kitab tu, kena berguru. Jangan tak berguru. Kata ulama tasawuf, "Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu." Siapa yang baca kitab ulama-ulama tu tak berguru, maka syaitan tu jadi guru dia nanti. Habis diseleweng oleh syaitan nanti kita. Pula dah. Barang siapa yang tidak ada guru baginya dalam memahami sesuatu, khazanah tulisan ulama-ulama yang disebut tadi, kita nak tanya dengan dia, tapi tak ada guru, sehingga terjadi kesalahan nanti, maka syaitan adalah guru dia. Waliyazubillah. Dan inilah maksud firman Allah SWT. Dalam Quran ada dah bagi panduan ini. Suratul Nahli ayat 43. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ya, maka tanyalah kamu kepada ahli zikir, yakni para ilmuwan dalam bidangnya masing-masing, jika kamu tidak mengetahui. Quran dah bagi isyarat. Itu semua ada. Itulah dia nak sampai kepada keridaan Allah SWT macam tu gambarannya. Ada 4 diterangkan oleh ulama. Sebagai kesimpulan, apabila kita bercita-cita supaya perjalanan kita kepada Allah sukses, berjaya lahir dan batin, nak mencari keridaan Allah, maka hendaklah kita berusaha sekuat tenaga menghadapi tentangan-tentangan hawa nafsu. Yang pertama, hawa nafsu dan syahwat, keinginan kita dalam berbagai lapangan, maya dinun nufus tadi. Dan apabila ini sudah berhasil, kalau dapat kita melawan hawa nafsu, berarti kita telah sukses, berjaya. Sebab pada hakikatnya antara kita dengan Allah begitu dekat. Jadi kita tidak jauh dengan Allah, sampai kita. Tapi bila tak dapat melawan hawa nafsu, yang dekat itu macam jauh, yang dekat itu tak sampai-sampai, yang dekat itu putus hubungan kita dengan Allah. Kita dengan Allah tu amat dekat. Tidak ada jaraknya, dekat. Lebih dekat daripada urat leher kita. Dan juga antara kita dengan Allah tu tidak ada yang memutuskan jaraknya. Tak ada yang nak memutus hubungan kita dengan Allah. Tapi nafsu dia boleh putuskan. Itu yang kena buang. Dan juga antara kita dengan Allah tidak ada yang memutuskan hubungan kita. Ya. Memutuskan jaraknya tidak. Nak bagi jauh tak ada. Memutuskan sekali pun tak ada. Tapi nafsu dia halang itu semua. Jadi kita buanglah kendak-kendak nafsu itu. Itu yang jadinya macam mana jihadun nafsi. Apa yang nafsu mau jangan buat. Apa yang nafsu tak mau itu yang kita buat. Macam tu saja. Dia punya kaedahnya. Dibiasakan hari-hari, maka jadi budaya kita. Jadi itu namanya halawatul iman. Manisnya kita beriman, tak ikut nafsu lagi dah. Tetapi jauh dalam arti jarak dan hubungan yang putus boleh terjadi. Ini bukannya jarak jauh, bukannya ada ukuran dengan Allah SWT. Maka nafsu tadilah yang menjauhkan, itu bukan jarak jauh sebenar. Adalah kerana tentangan-tentangan di atas, tentangan nafsu yang jadi jauh. Maka marilah kita berjuang supaya kita dapat menghadapi tentangan-tentangan itu, sehingga perjalanan kita kepada Allah sukses, berjaya, demi mencapai ridha Allah. Kita nak cari keridaan Allah saja dalam segala hal. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar.
Baik, sekat itulah tuan-tuan yang dapat saya sampaikan apa yang ditulis oleh Allahyarham Profesor Dr. Muhibbuddin Wali ini. Penjelasan kalam hikmah Ibnu Athaillah Askandari. Jadi yang mana ada kitab tu boleh diulang lagi. Ya, baca lagi insya-Allah. Baiklah, setakat itu saja dulu. Wallahu alam. Kita tangguh surah wal as. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang akan datang ni 238. Dah. Okey.